Kembali dengan saya, Nara. Jom kita mukbang dekat mukbang corner. Jom makan dengan sama-sama dengan saya. Jom. La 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 la. Mukbang corner. Okay. Ambil ini apa? Oh, tu bisa. Kita kena ambil makanan dulu. Kita ambil belum. Halo. Oh, betul. Oke. Yang ada lama sama saya. Ya. Menggambar. Nak makan tu. Nak makan dessert. Spicy chicken. Banyak. Ada privasi. Ada orang. Seorang ini dah dong rasanya belum aduh kita betul Oke, dah buat private server. Dah jom kita mukbang sama-sama.
kita pergi saja. Oke, dah tukar game. Dah jom kita main game ni. Jom. 상추입니다. Okay dah, bye. See you next time. Bye.